Yang simpannya di mobil. Mana? Mari. Arah sedangkan. Allah, ay, pas, ada, tak, mata kucing, terkencing dia, dah, udang. Muntah ya kapan? Nengkotan. Muntah ya kapan? Nyandar. Tengok jauh-jauh. Tengok tu air. Dari mana tadi tu perjalanan ni? Padang. Nenek, ya lah maksudku arah mana? Mana? Bukan ikan nih, sampah kali. Belut. Strike belut guys. Adi. On. Gunting ya, gunting. Tadi katanya, tolong lu. Tapi batu lepas.
Jangan kau melawan. Cuaca kurang bersahabat guys.